Bang, duduk dulu. Kedai ni sedai. Duduk dulu. Dari mana, bang? Dari tadi. Dari tadi? Ah. Boleh laju hari ni? Boleh lah. Boleh. Pukul apa? Pukul 5.30. 5.30? Haa. Boleh confirm 200-300 ni. Abang, abang macam tak nak gaul je. Shopee Food 78 siap. Apa? Bang, hati-hati eh. Tak pandang. Bang, hidup ni kena bergaul, bang.